Inspirasi Inforia Islami Waktu ini kita bersiaran menerusi slot pertama Aspirasi tak lain tak bukan Kita akan bersama menerusi perkongsian syariah dan perundangan Anda boleh saja ke FB IKIM sekarang Ah ha, Pergi sekarang IKIM FM Anda pergi ke FB Live Kita bawakan kepada anda Perkongsian syariah dan perundangan bersama dengan tetamu kita Tak lain tak bukan Kita ada Ustaz Muhammad Nur Omar di Konti Pekan Filo Di Pusat Kajian Syariah Undang-Undang dan Politik Institut Kefahaman Islam Malaysia Assalamualaikum Waalaikumsalam naik motor je sampai dengan Ikim Wah, kan walaupun cuti hari cuti boleh right kan masya-Allah terima kasih banyak kerana menyempatkan diri kongsi juga datang juga ke radio Ikim untuk bersama dengan sahabat pendengar dan hari ini kita sambung lagi sebenarnya kan uh, bicara kita berkenaan dengan halal ekonomi dan uh, saya yakin dan percaya sahabat-sahabat kita dah mula cakna dah Kan apa yang dimaksudkan dengan halal ekonomi dan bagaimana keperluan-keperluan yang perlu ada untuk kita berada dalam industri halal ekonomi itu sendiri cumanya hari ini kita memang nak fokus tentang pasaran dan juga cabaran. Bila kita sebut tentang hal ekonomi, apakah pasarnya? Uh, pasarannya, apakah cabarannya? Mungkin kita boleh gariskan untuk sahabat-sahabat kita lebih faham. Awal uh, awalan ini kita berikan sikit muka lima lah Ustaz. Silakan. Terima kasih. Ya, uh, Yati. Bismillah. Uh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi wa man Assalamualaikum. Uh, dan selamat bercuti yeah. kan, kepada semua pendengar IKM FM dan Alhamdulillah Uh, pertama sekali kita ingin uh, apa uh, zahirkan betapa kita duduk di dalam satu negara yang aman damai dan uh, mempunyai apa pentadbiran hmm. khususnya Islam ini secara khusus sistem pentadbirannya cantik sangat. dan eh uh, ekoran uh, dengan itu juga kita nak menuju kepada perbincangan kita berkenaan dengan uh, ekonomi halal ini hmm. yang mana um, pihak kerajaan melalui inisiatif-inisiatif inisiatif dan juga uh, institutional uh, effort kita katakan uh, telah merangka suatu uh, structure yang yang boleh kata dijadikan contoh di seluruh negara di seluruh dunia berkenaan bagaimana kita nak menjayakan ekonomi halal. Hmm. dan uh, ini juga uh, membuka peluang kepada kita untuk kita memasuki pasaran yang lebih global pertama sekali dari segi inisiatif yang kerajaan telah apa ini peruntukkan ataupun rancangkan yang kedua melalui apa kita kata expansion ataupun melalui keyakinan mereka di persada antarabangsa terhadap persijilan ataupun standard yang telah kita bangunkan dan juga kita pertahankan kita kekalkan kredibilitinya mm -hmm. sehingga produk-produk uh, yang datang daripada negara kita Alhamdulillah mendapat uh, penerimaan yang baik mm -hmm. dan bukan di setakat itu tetapi lebih daripada itu keyakinan dan juga uh, orang kata keyakinan dan juga uh, pasaran kepada produk-produk daripada Ada tempat. Malaysia ini dapat tempat. mendapat tempat yang baik di mm persetiaan antarabangsa. Itu itu yang kita boleh apa lah mm -hmm. Dan uh, kita berharap bahawa perkara sebegini kita tak boleh uh, pandang begitu saja tetapi mengambil sepataan mm -hmm. dengan kita uh, orang kata terlibat secara langsung untuk uh, macam sebelum ni sebelum minggu lepas kita bercakap berkenaan dengan pengurusan sumber dari perspektif ekonomi halal bagaimana kita nak menguruhkan sedia ada tetapi minggu ini lebih kepada uh, outreach ataupun ke arah keluar hmm. kepada kita nak menyumbang dan mengambil bahagian dalam uh, perkembangan ekonomi halal hmm. sebab itu uh, hari ini kita bincang berkenaan dengan pasaran hmm. sikit hmm. uh, dan juga apa cabaran yang kita bakal tempuhi hmm. dan cabaran tu mungkin kalau di, boleh disebutkan secara ringkasnya menyentuh berkenaan dengan cabaran uh, persijilan ataupun standard itu sendiri yang mana berhadapan dengan berbagai-bagai uh, apa ni orang kata uh, kemungkinan penyalahgunaan kita nak kekalkan standard tu piawaian dan seterusnya berkenaan dengan uh, cabaran dari segi hukum, hakam yang kita perlu depani dan uh, kemudiannya kita lihat perkembangan teknologi juga merupakan satu cabaran yang uh, sangat uh, memerlukan kita uh, berhadapan dengan situasi itulah maksudnya kita kena improve kita punya cara dan juga uh, pendekatan kita dalam production itulah lebih kurang yang kita akan bincangkan dan uh, sebagai apa permulaannya ataupun sebagai intipati kepada perbincangan kita juga kita ada buat sedikit a um cross. Hmm, okay, cross over. <laughs> tak cross lah, over. <laughs> Kita akan hubungi seseorang juga ya yeah. untuk kita lebih faham dan kita lebih tahu macam mana pergerakan dalam industri itu sendiri. Industri halal itu sendiri. Cuma jangan ya, kan sebelum kita berhenti lihat dan kita nak dapatkan pandangan daripada pakar juga. Mungkin juga Ustaz boleh kongsikan bila kata-kata pasaran dan dengan kita kata dengan perkembangan teknologi dan sebagainya. Kalau kita tengok sekarang ni pun daging kultur tu pun macam mana keadaannya, boleh ke tidak kan sebagainya. Itu pun pasaran juga kan Ustaz kan. Cumanya kalau kita boleh bagikan awalan ini antara pasaran-pasaran uh, yang boleh di uh, dimasuki ataupun kita sama-sama ikut serta kata, kata ekonomi halal ini sendiri ustaz. Uh, berbalik kepada perbincangan kita yang dulu di peringkat awal kita telah lontarkan tentang potensi yang sangat luas dalam pasaran uh, ekonomi halal ini. Ya. Yeah. Uh, kita ingin mendalami men menjurus kepada uh, apa dia kita bincang tentang apa dia halal konsep-konsep yang telah didasarkan atau digagaskan oleh di al-Quran sehingga menjayakan satu pasaran yang yang apa sangat besar Betul, ya, luas. sangat luas dan juga uh, dengan sokongan ataupun dengan keadaan uh, meningkatnya populasi dunia terhadap uh, umat Islam hmm. menyebabkan apa permintaan terhadap perkara ataupun barang ataupun perkhidmatan berkaitan dengan halal ni sangat uh, tinggi. Hmm. Kalau kita kita rujuk kalau macam saya ni saya rujuk kepada satu laporan daripada uh, the state of global economic report. Hmm. Ekonomi ekonomi eh, report yang di uh, ter, dia buat kajian ni pada sekitar uh, 2000 18 2019 punya unjuran barulah ya baru dan dia buat fokus ataupun prospek berkenaan dengan kemungkinan-kemungkinan apa berdasarkan data-data yang diperoleh daripada 2017 uh -huh. menunjukkan bagaimana apa ekonomi halal ini akan berkembang dengan sangat pesat antaranya yang dikaji berkenaan dengan perkembangan uh, Islamic finance itu sendiri yang kita maklum bahawa Malaysia menjadi champion kepada hmm. perkembangan Islamic Finance ini iaitu produk-produk kewangan dan perbankan dan kewangan yang melibatkan uh, produk kewangan perbankan dan juga <coughs> contohnya macam uh, projek financing sukuk dan sebagainya pelaburan, pelaburan. Hmm. Uh, dijangkakan akan meningkat contohnya di dalam kajian ini disebut tentang Peningkatan daripada 2438 USD hmm. bilion kepada 3809 US hmm. uh, bilion satu angka billion. yang besar untuk ekonomi ini, ini yang paling besar yang dalam apa? dalam report tu dan diikuti hmm. dengan halal food halal food eh hmm. halal food ni termasuklah uh, makanan minuman dan juga benda-benda yang kita kita makan hari-hari itulah kan benda-benda kecil-kecil daripada yang ruji yeah, sampai yeah. yang biasa-biasa kita begitu uh, tu, sebut halal food termasuklah benda-benda yang uh, berbentuk supply end product ataupun supply in inter business punya food mm. rangkaian dia tu mm. dan seterusnya berkenaan dengan uh, halal travel uh, ada peningkatan dan juga dalam kajian ni modest fashion fashion juga mm. modest fashion ni macam mana Modus fashion ni macam pakaian-pakaian Yang berbentuk islami Maksudnya menutup aurat Memenuhi ciri-ciri Islam Syariah tu compliance. Syariah compliance um, Itu pun industri juga kan eh, Ya satu semua. industri Mata. Kalau kita lihat di Malaysia Perkembangan um, Apa yang panggil? Syol, busana, shawl busana muslim, uh, muslim Ataupun tudung Sangat-sangat hmm. eh, pekat sangat Pesat hmm. dan juga kita lihat uh, Setengah-setengahnya tu Kadang-kadang kita tak boleh nak compute dengan pemikiran kita boleh ke sewa kedai mahal-mahal buat satu brand tudung dan mereka dah berada di dalam pasaran saya ingat setakat yang saya tengok hmm. uh, lebih daripada 5 tahun maknanya hmm. menguntungkan hmm. mereka boleh sustain biasa. mereka ini boleh sustain dalam industri. pasaran yang uh -huh. kita tengok depan mata kita Betul. Uh, kalau kita tengok di dalam kajian ini hmm. yang melibatkan negara-negara contohnya UAE uh, dekat Mesir, dekat uh, semua negara-negara Islam. Ini kajian ni global dipanggil kan, Global Islamic Report. Maknanya permintaan terhadap pasaran yang berkait dengan halal ni meliputi uh, beberapa aspek yang sebut tadi, Islamic economy, Islamic finance, uh, halal food, modest, uh, fashion, media and recreation, uh, dem, apa, halal pharmaceutical dan juga kosmetik ni. Hmm. Uh, berkembang dengan pesat. Sangat menjanjikan orang kata uh, pulang pulangan yang menguntungkan Dalam negara-negara eh. kan uh, Betul. Maknanya, Itu juga kadang-kadang menjadikan hak untuk orang datang ke negara ini Untuk melabur untuk yang itu juga kan uh, Ustaz, cumanya uh, banyak lagi lah kita akan bincangkan Dan juga itu baru juga tentang uh, bagaimana kita boleh mengglobalkan industri halal Dalam ekonomi halal itu sendiri Dan kita akan ada tahu nak tahu juga tentang cabarannya Apa cabarannya Bagaimana kita nak mengatasi cabaran-cabaran tersebut Tapi semua tu kita akan kongsikan Lepas kita berhenti rehat seketika Kalau anda memang berada dalam industri ini Anda ada pengalaman anda Saya dah 3 tahun dah online Tapi ah, hmm. Ada kan dah Kadang-kadang ada kawan-kawan kita macam tu Anda boleh kongsikan Supaya jadi manfaat juga kepada yang lain juga Dan kita akan bincang-bincang juga di sini Di platform kita Di Syariah dan Perundangan Di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia Bersama dengan Ustaz Muhammad Nur Omar Dan kita akan berhenti rehat seketika Lepas ini kita ada seseorang Kita ada datuk doktor Sirajudin akan bersama dengan anda siapakah beliau apa yang bakal berika, uh, beliau kongsikan kita akan sambung selepas kita berhenti rehat seketika untuk anda rakan pendengar jangan ke mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami Assalamualaikum dan salam waras junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus dengarkan Ikim Inspirasi Inforia Islami. Waktu ini kita bersiaran untuk syariah dan perundangan di Konti. Kita ada tetamu kita, Ustaz Muhammad Nur Oman merupakan fellow uh, ataupun sarjana di Pusat Kajian Syariah, Undang-undang dan Politik Institusi Kefahaman Islam Malaysia. Hari ini kita masih lagi bicara berkenaan dengan ekonomi halal. Cuma ni kita bawakan anda uh, untuk kita sama-sama lebih fokus tentang pemasaran dan juga cabarannya kan. Tadi kita cerita tentang bagaimana pemasaran ini dibawa sampai ke peringkat global. Kalau boleh kita sambung sikit lagi. Uh, ya, yeah, kalau kita lihat kan Pertama, tadi saya sebut dengan Kenapa dia uh, meningkat hmm. uh, Pasaran ini makin meningkat Itu disebabkan meningkatnya populasi Muslim Dan juga uh, meningkatnya kesedaran di kalangan uh, non-Muslim Untuk hmm. mendapatkan produk-produk yang sustainable Ataupun uh, memenuhi ciri-ciri uh, Pertama, kalau kita tengok kan uh, Halal dan taibat ini di termasuk di bawahnya prinsip-prinsip pertama clean lines ataupun kebersihan. Mm -hmm. Yang kedua safety. Di bawah konsep halalan thayyiban. Mm -hmm. Jadi, uh, non muslim juga perlukan benda ni dan rasakan halalan thayyib ataupun produk-produk halal ni memenuhi ciri-ciri ini. Bersih dan selamat. Di ini. samping dia juga menyokong um, apa ni SDG kata, sustainable development goal ataupun apa lestari. Lestari. Dan uh, dengan uh, ada juga faktor-faktor lain, contohnya uh, meningkatnya teknologi accessibility kita. Connectivity, hmm. accessibility oh. inter-country dan juga hubungan pemasaran dan sebagainya tu meningkat. Hmm. Yang Mudah seterusnya okay. berkenaan dengan peningkatan dari segi teknologi dalam supply chain tersebut. Uh -huh. Contohnya uh, teknologi berkaitan dengan transportation, logistiknya, logistiknya ha. dengan... Uh, apa macam-macam lagi hmm. in, in fact uh, dengan pendekatan atau method delivery yang uh, yang apa lebih ringkas hmm. dan mudah. Mudah Membuatkan dan cepat supply chain ini bergerak dengan pantas Betul. dan menyokong pasaran. Betul. Dan seterusnya yang kita sebut di awal tadi berkenaan dengan perkembangan kewangan Islam. Hmm. Yang mana akses kepada fund ini uh, makin makin lama makin bertambah untuk fund ataupun invest kepada produk-produk berkaitan dengan halal semua ini kita uh, rangkumkan atas asas kepada berdasarkan kajian ini disebabkan oleh uh, beberapa faktor yang pertama ada kesedaran untuk uh, terlibat dalam uh, ethical consumption dipanggil hmm. ethical consumption ataupun investment maknanya dia nak uh, Mengguna barang sebagai pengguna hmm. Ataupun sebagai pelabur Kepada perkara yang ada aspek etik Ataupun hmm. ada memenuhi Etikal punya aspek hmm. uh, Dan kedua uh, Kerana uh, Kerajaan juga Pihak kerajaan juga telah uh, Membuat inisiatif untuk Membangunkan garis panduan Bukan di Malaysia saja Di lain-lain negara pun hmm. Dalam kawalan terhadap Contohnya produk makanan di negara mereka mereka ingin regulate dengan cara etika supaya produk-produk yang berbahaya mengandungi kandungan kimia ataupun yang terlibat dengan kebersihan dan juga keselamatan tadi terkawal di dalam negara mereka supaya tidak memberi kesan kepada rakyat mereka. Uh -huh. Um seterusnya berkenaan dengan uh, faith based ataupun trend-trend dalam Uh, consumption ataupun investment ni disebabkan oleh kepercayaan agama. Mm -hmm. uh, kalau kita tengok Jews ataupun Yahudi mereka ada konsep pemakanan dipanggil kosher. Kan? Mm -hmm. uh, majoriti masyarakat dunia mula condong dan sedar betapa pentingnya elemen agama itu. Mm -hmm. Elemen yang boleh memberi relief kepada mereka sebab agama ni boleh dipegang jadi, dan dipercayai betul. kan jadi kepercayaan mereka itu merangsang mereka supaya mencari produk yang di approve apa diluluskan Ada endorsement endorsement dari aspek spiritual agama. ataupun agamanya agama. Uh, tidak terkecuali yang saya sebut ni Berkenaan dengan konsep halal dan taibah tadi hmm. Yang disarankan oleh agama kita Dengan sokongan majoriti Ataupun uh, Populasi dunia ini meningkat Di kalangan muslim hmm. uh, Mereka juga inginkan produk-produk Yang faith-based Yang apa berdasarkan, berdasarkan ke, kepercayaan, kepercayaan agama mereka, mereka. Hmm. Kan? Uh, Jadi Itu salah satunya dan seterusnya berkenaan dengan Pelabur-pelabur uh, Yang ingin Terlibat sama ada dalam bisnes hmm. ataupun dalam investment mereka condong untuk terlibat dalam bisnes yang uh, ethical based. ataupun yang beretika hmm. mereka tak nak um, invest di dalam satu uh, contohnya pelaburan membangunkan kasino hmm. kan ini tidak ada etika kan akan menggalakkan orang uh, lebih berjudi hmm. dan akhirnya dia pun macam uh, ambil saham juga kan ha, jadi Kecenderungan pelabur-pelabur ke arah ethical based uh, business dan juga investment membuatkan mereka membangunkan satu business yang memenuhi aspek-aspek etika. Maknanya produk ataupun perkhidmatan yang mereka keluarkan, uh, mereka pastikan supaya tidak memberi kesan dari segi etikanya kepada apa, masyarakat awam. Mm -hmm. Ialah um, memang kita ada juga yang buat kerja-kerja macam tu unethical un maknanya ini contohnya saya ambil macam ada setengah orang yang membangunkan aplikasi yang berkait dengan uh, gaming mm -hmm. yang buat untung dengan benda-benda uh, yang melalaikan uh, itu tidak ethical lah mm -hmm, jadi ethical. trend ini dilihat makin condong ke arah orang nak invest ke perkara bisnes ataupun Uh, pelaburan yang lebih etika. Mm. Ini beberapa motif sebab yang sebab tak menyusahkan mereka kan. Kan secara masa. secara am seperti sebut mm. tadi berkenaan dengan uh, bagaimana peningkatan tu berlaku disebabkan faktor-faktor mm. uh, teknologi, faktor-faktor yeah. apa? Uh, logistik, supply chain, logistik uh. dan sebagainya mm -hmm. ditambah dengan kecenderungan Kepenggunaan dan pelaburan ini juga condong kepada ethics based, ethical. Mm -hmm. ha, kedua-dua aspek inilah akan merangsang Uh, pembangunan dan juga kemeriahan ekonomi halal ini. Ya, alhamdulillah tu dia bila orang buat, buat sesuatu dia pegang ataupun diikatkan dengan agama memang sesuatu itu akan rasa selamat rasa bersih je tu etika lah kan, bersih je perniagaan tersebut dan orang yang menggunakan pun akan uh, lebih selesa insyaAllah dan bertepatan dengan kata perniagaan dan sebagainya tu kita ada seseorang di talian untuk sama-sama kita hubungi, kita ada Datuk Dr. Sirajudin uh, Suhaimi pengarah sekretariat Majlis uh, Halal Malaysia untuk kita nak tahu tentang perkembangan industri dan juga persijilan halal, jadi kita ada beliau di talian saat ini okay, Assalamualaikum Datuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, dan berkenaan dengan penganjuran Health Fest 2019 yang Tuan Dato, macam mana sambutan penyertaan untuk program yang bakal berlangsung ini Dato? Alhamdulillah sehingga hari ini khususnya selepas majlis pelancaran yang telah disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Sri Dr. Mujahid Yusof. Mhm. Ah uh -huh. semalam. Ya. Yep. Dan sambutan yang telah dimulakan oleh pihak Jakin bersama dengan rakan-rakan strategi yang ada hampir 70% uh, sambutan daripada pihak usahawan dan juga industri untuk menyertai Halfes Jakim 2019 ni telah kita peroleh alhamdulillah. Uh -huh. mm -hmm. uh -huh. Yang mana penglibatan ini bukan sahaja melibatkan usahawan-usahawan yang, uh, uh, yang memiliki mana usahawan-usahawan yang memiliki sijil halal. Yeah. Malah uh, Halfes kali ini kita beri ruang dan peluang kepada mereka yang uh, berminat untuk mendapatkan persediaan halal. Ya. Yeah. Kerana pada program HalFest 2019 ini, kita akan adakan beberapa aktiviti-aktiviti sampingan. Mm, contohnya, uh, contoh, Datuk? Contohnya, kita akan ada chat industri halal jakin. Baik. Yang mana uh, kita buka ruang dan peluang kepada industri yang ingin bertanya dan untuk mendapatkan maklumat yang detail. Mm hmm dan kita juga akan melaksanakan apa yang kita kata klinik maiih halal uh -huh. ya uh -huh. bagi mereka yang kata macam mana yang yang sering kali orang kata nak dapat sijil halal ni prosesnya dan sebagainya Posesnya, boleh tunjuk ke situ ya boleh ah, terus ni one stop center ini. lah kira Datuk ya insyaallah kak ah, tangan dan pegawai Jaki khusus di bahagian pengurusan halal uh -huh akan berada di Halal untuk membantu dan uh, memberi bimbingan Aha. kepada industri untuk memohon uh, pensijilan halal Malaysia Hmm, apa? dan Datuk teman-teman telah dah tarif Datuk ni kan Datuk. Uh, pada Datuk sendirilah pandangan Datuk sendiri. Macam mana potensi industri halal di peringkat global dan peluang uh, perniagaan dalam uh, kalangan umat uh, Muslim ini sendirilah Datuk. Okey. Uh, sepanjang 5 uh, tahun ke belakang kita dapat lihat permintaan uh, halal di kalangan negara-negara di seluruh dunia ni amat tinggi. Mm -hmm. Dan uh, halal Malaysia ni boleh dikatakan yang yang paling uh, diminati dan paling mempunyai permintaan yang amat tinggi. Khususnya, mm -hmm. Contoh saya ambil contoh di China, di Jepun khususnya menghadapi Olimpik uh, 2020 tahun hadapan. Mm, Tokyo. Tokyo. Mm. Aa, di Korea dan sebagainya dan uh, saya masih ingat lagi ketika satu delegasi daripada China menyatakan bahawa permintaan produk halal Malaysia di China ini bukan sahaja di kalangan umat muslimin di China uh -huh. malah di kalangan mereka yang bukan Islam. Oh, alhamdulillah. Hmm. Ah, uh, ini kerana uh, apa yang kita dah zahirkan, kita buktikan dalam proses persediaan halal di Malaysia ini uh -huh. bukan sahaja kita melihat dari aspek syarak Malah kita juga uh, mengambil kira aspek kualiti, kebersihan, uh, pematuhan dan juga keyakinan integriti produk tersebut. Hmm. Uh, sebenarnya kita sendiri maklum di China ni ada macam-macam benda yang palsu. Betul, betul. betul. Uh, dia ada peraih palsu, dia ada telur palsu. Sayur kan, palsu macam -macam pun ada. Ya, betul. Yeah. <laughs> Jadi dengan kredibiliti uh, halal Malaysia ni khususnya Dapat membuktikan di persada antarabangsa Bahawa kita melihat Setiap produk yang nak dipersediakan halal itu Dari setiap ramuan yang nak digunakan Kita pastikan bahawa ramuan ini adalah ramuan yang suah yeah. Ada dia punya integriti Ada dia punya trust Keyakinan Dan juga kebersihan serta kualiti Oleh kerana itu, permintaan ini Di peringkat antarabangsa amat tinggi Alhamdulillah Alhamdulillah. Cuma ya, Datuk, kita dah tengok dapat peluang dia, potensi dia ada Datuk. Cuma kadang-kadang kita nak menggerakkan tu ada antara cabaran-cabaran. Isu semasa yang berkaitan dengan sijil halal mungkin Datuk antara cabaran. Jadi mungkin kalau Datuk boleh uh, kongsikan sikitlah lah antara cabaran-cabaran ataupun isu yang berkaitan dengan sijil halal Malaysia ni Datuk. Ya betul. Uh, suka saya nyatakan di sini juga bahawa persidilan ataupun halal ini dia dinamik. Uh -huh. ia bukan sesuatu yang statik macam jumut. tu je. Uh -uh. Ha, artinya kalau dahulu seringkali di uh, timbulkan tiga persoalan tentang sejarah halal ni. Uh -huh. Haa, permasalahan yang pertama dia kata payah betul nak dapat. Betul. Yang kedua dia kata mahal nak bayar. Oh. Yang ketiga dia kata lambat. Lambat. So, Pakai halal. Uh -huh. Jadi Uh, atas kesedaran dan juga banyak uh, sesi rundingan yang kita adakan dengan pihak industri uh -huh. uh, Kalau kata payah tu, kalau industri itu bersedia, insyaAllah tidak ada yang sukar Betul. Untuk tu banyak sesi-sesi bimbingan dan kita dah banyak lagi inisiatif-inisiatif baru uh -huh. Yang kita bangunkan di bawah Majlis Salam Malaysia untuk membantu industri mendapatkan persediaan halal. Uh -huh. Yang kedua dia kata mahal nak, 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 nak dapat persediaan halal ni kerana mereka menggunakan kehidmat ejen ataupun orang tengah. Oh, mereka tak terus ah. kepada yang agensi yang sepatutnya, tu ya? Dia tak terus datang ke Jakarta, tak terus ke Jabatan Dengan Islam Negeri. Oleh uh -huh. itu, macam kata tadi, Halfest ni, uh -huh. kita membuka ruang untuk pihak industri datang terus berbincang dan mendapatkan maklumat, orang kata first-end information. Uh -huh. Daripada pihak Jaki, daripada pihak jahit Bagaimana untuk dapat siaran. Tak perlu bayar ribu Orang kata masa sekarang ni ribu gaban, tak bayar Tak bayar <laughs> yeah. Kalau uh, industri mikro ni RM200 je untuk 2 tahun hmm. uh. Mampu, mampu sangat Memang RM200 mampu setahun kan? uh -huh. Ya, yeah, sebagai salah satu daripada promosi Untuk dia marketing produk dia dengan persidilan hmm. Yang ketiga masalah yang dia kata Lampat nak uh, dapat uh -huh. ha, Dulu mungkin oleh kerana industri pun tak bersedia dengan banyak proses-proses yang mungkin memakan masa, uh -huh. dengan inisiatif baru ini kita namakan inisiatif segera persediaan halal, uh -huh. mulai tahun 2017 lagi. Alhamdulillah hari ini kita punya KPI permohonan sedia halal ialah bawah hari. Malah pencapaian tahun yang sebelum ini, 80% permohonan kita dapat selesaikan dalam tempoh kurang daripada 30 hari alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, jadi tak ada lagi kata sejalan nak mohon sampai 3 bulan, mm -hmm. 6 bulan, 1 tahun. Dalam tempoh 2. masa sebulan tu insya-Allah saya selesai, kan selesaikan Datuk kan. Insya-Allah selesai. Mm -hmm. Ah, dengan ada komitmen daripada pihak industri, mm -hmm. kami turut membantu untuk mempercepatkan proses Persilahan yeah. insya Allah. mempercepatkan dan mempermudahkan insya-Allah ha. Datuk kan. Datuk anak ni memang kita kena seru ramai-ramai lah kan bagi yang memang berminat, memang berniat kan Datuk kan untuk yeah. hadir ke half nanti. Pada tarikhnya berapa Datuk? Apa ibu Ah, uh, hal fest daripada 4 hingga 8 September 2019. Uh Ah, -huh. uh, akan diadakan di uh, Mines Exhibition Center, Kuala Lumpur. Ah, uh -huh. uh, dibuka daripada pukul 10 pagi hingga 7 malam. Ya. Yeah. Ada seharian yang anda boleh masuk pergi. Masuk percuma. Hmm, masuk percuma apa ya baya. Ya. Yeah. Apa lagi yang kita mahu Datuk kan? Ya. Yeah, ha -ha. Punda pun boleh hadir, yeah. industri pun dialu-alukan Datuk terus serta. Baik baik baik. Alhamdulillah terima kasih banyak Datuk untuk yeah, perkongsian sama. pada hari ini dan semoga penganjuran Halfez 2019 berjalan lancar Datuk. Nantinya insya-Allah Allah, di Exhibition Centre. yeah, Ya, Exhibition com uh, Convention Centre MICE C, -C yeah, uh, yeah. Kuala Lumpur. terima kasih banyak Datuk sekali lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, itu dia tadi Datuk yang bagi Datuk Dr. Serajudin bin Suhaimi Pengarah Secretariat Majlis Halal Malaysia. dan anda kena ramai-ramailah pergi ke Halal 2019 ini merupakan edisi yang ke-8 di Minds Exhibition Convention Center MIECC Kuala Lumpur pada 4 hingga 8 September nanti. Tak lama Datuk Itulah, dah tu dah kan. Kalau siapa yang tak ada idea nak terlibat tetapi hmm, tak tahu idea ta apa tak ta ada idea tak kan nak menyaga apa. Okey, ha. kan, ah, pergilah tengok macam mana. Uh, saya nak ucapkan terima kasih kepada Yang berbagai Datuk Kena sudi untuk berkongsi dan uh -huh. Ini merupakan platform yang disediakan Itu yang saya cakap tadi Sokongan dasar-dasar uh, kerajaan Dan juga jentera kerajaan Dalam menjayakan ekonomi halal Dan ekonomi, ekonomi halal ni akan uh -huh. jadi satu contoh uh -huh. Kepada dunia uh -huh. Dan apa uh, Kalau kita nak tengok isu-isu pun Dalam apa yang Datuk sebut Berkenaan dengan uh, Pensijilan, standard dan sebagainya Uh, pihak berwajib telah pun mengambil tindakan tindakan yang perlu untuk mengatasinya contohnya dari segi downtime uh, permohonan dan sebagainya. Uh, mungkin juga tadi kita ada bincang mm -hmm. nak cakap sikit berkenaan dengan cabaran dan Datuk ada sebut berkenaan dengan ya, apa cabaran-cabaran dalam penentuan halal tu. Uh -uh. Sendiri. Uh -uh. Mungkin selepas ni kita boleh sebut Bisa sikit boleh, berkenaan boleh, dengan uh -huh. cabaran yang lebih detail berkenaan uh -huh. dengan hukum. Ya. Tadi kan kita okay. kata kita macam mana kalau barang kat China? Betul. Kita ambil daripada barang kat China, kita boleh percaya ke <coughs> tidak kan? tapi tu ke antara yang baik juga untuk kita bincangkan. Lepas kita rehat seketika, sahabat kita pun tanya kalau nak mula perniagaan online ni, uh, macam mana cara dan sebagainya? Puan Zarina tanya kan. Nanti kita akan jawabkan juga. Untuk anda rakan, -rakan pendengar jangan ke mana-mana teruskan ke bersama kami. Tentunya hanya di iKIM Inspirasi Info Syariah Islami. Nata'awan fi mattafaqna. Mari kita bekerjasama tolong menolong dalam perkara-perkara yang kita sepakati. Wa nata'adzar fi makhtalafna. Mari kita berlapang dada menerima perbezaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila bersyariah hidup lebih indah, dengarkan syariah dan perundangan setiap Selasa jam 10 pagi hanya di IKIM. Inspirasi Inforia Islami. Daripada saya, Ustaz Abdul Samad. Apabila seseorang meninggal dunia, maka terputuslah amalannya kecuali tiga perkara, iaitu sedekah jariah, ilmu yang dimanfaatkan, atau doa anak yang soleh. Hadis Riwayat Muslim Pembangunan Masjid Taman Sutra Kajang menjemput Tuan Puan menyertai kempen wakaf 3800 dengan menjadi salah seorang dari 520 orang yang sudi berwakaf RM1,500 atau RM150 sebulan selama 10 bulan untuk menjana RM780,000 bagi membina kompleks Masjid Taman Sutra Kajang. Dinding masjid sedang dibina. Moga berpanjangan pahala wakaf untuk kita serta ibu ayah tersayang hingga ke akhirat. Layari www www.masjidtamansutera.com Hubungi 019-312-1229 atau 019-342-9396 Wakaf, hadiah terbaik untuk ibu ayah tercinta Tadi, abang pergi ke murid kawin anak kawan abang. Rugi awak tak pergi, Zah. Di Institut Kefahaman Islam Malaysia. Ikim, ya? Dekat jalan Tuan Ku Abdul Halim tu? Ya. Dewanya cantik, menarik, harga pun berpatutan. Lengkap dengan fasiliti dan tempat letak kereta yang luas. Kalau nak buat sesi bergambar di Ikim pun boleh. Sekitarannya memang cantik. Sesuai untuk majlis anak kita tu nanti. Apa nombornya, bang? Zahubungi, nombor 03-6204-6388 atau 018-353-07. 46. Info di www.ikimniaga.my Atau Instagram Sewaan Dewan Ikim Cepat Zah, nanti kita terlepas Okey bang, sekarang Zah hubungi Ikim Inspirasi Inforia Islami Kita kembali bersiaran waktu ini Meneruskan lagi syariah dan perundangan Untuk cerita tentang ekonomi halal uh, Pasaran dan juga cabarannya Bersama kita di Konti Kita ada Ustaz Muhammad Nur Omar Berkain fellow di Pusat Kajian uh, Syariah Undang-undang uh, dan Politik Institut Kepahaman Islam Malaysia Tentang ekonomi macam uh, apa Pusat syariah, uh, ekonomi pula kan Masya Allah Tapi Alhamdulillah pencerahan, pencerahan sangat baik Tadi pun kongsian daripada Datuk uh, Dr. Sirajuddin pun sangat baik Sebagai uh, makluman kita juga Untuk kita menjalankan uh, Perniagaan secara Halal dan toyim insyaAllah Dan kita nak sambung tadi tentang cabaran uh, Berkenaan dengan ini juga dan kita nak raikan juga Antara perkongsian sahabat kita ni Kita ada Encik Zaini dari Kelang Dia kata apa? Dia kata untuk meningkatkan penjualan produk halal Kesedaran keutamaan uh, Bermuamalat di kalangan orang Islam Perlu ditingkatkan selain uh, program begini Dalam kuliah di masjid dan sebagainya Perlu disedekkan perkara seperti ini uh, Bila nak beli barang atau nak Buat apa-apa kena ada first Halal dan Muslim maksudnya kena pilih halal dan muslim punya produk dulu perlu dilakukan dengan kasih sayang katanya. Oh terima kasihlah kan ingatan dan tunangan untuk sama-sama kita jadikan sebagai panduan kita dan juga tadi macam puan Zarina kata macam mana nak berniaga dan sebagainya anda pergilah ke halal -hal fair yeah, tadi kan mungkin boleh membantu anda. mungkin ada komen sikit lah daripada ustaz. Ya terima kasih yang bagi pandangan memang betul lah apa yang kita bincangkan di sini pun berkenaan dengan bagaimana kita nak Mendapatkan produk ataupun perkhidmatan yang diredai oleh Allah Kalau kita ambil indikator keredaan Allah itu sebagai Kayu pengukur untuk mendapatkan sesuatu Nescaya kita akan terperinci lah. Betul okay. mm -mm, kita ha, kan Pertama betul. kita tahu yang benda itu sumbernya dari mana-mana Walaupun mungkin uh, aspek apa Tidak, disahkan, tidak ada logo ha, mm. Tidak ada logo halal pun Kita pastikan benda itu Dan kita bincang pun sebelum ini berkenaan dengan Uh, haram disebabkan benda itu sendiri dan mm -hmm. juga haram cara mendapatkan benda itu yeah, kan eh yeah, uh, uh, jadi banyak eh. Oh. banyaklah jalan-jalan kita untuk uh, mendekatkan diri dengan Allah dengan menggunakan dengan penggunaan ni dengan apa kepenggunaan ini mm -hmm. kan consumption consumption eh pun kita mm -hmm. boleh dekatkan diri dengan Allah dan eh uh, respon saya kepada apa yang kedua tadi Pancang berkenaan ni. dengan apa perniagaan online mm hmm okay. Sekarang ni banyak dah platform yang kita boleh kalau kita ada hajat kita buat study sikit di tempat manakah kita nak listkan Kita punya produk untuk dipasarkan secara online. Mm -hmm. Sama ada platform itu banyaklah macam-macam ada pasaran yang barang terpakai, ada pasaran yang baru mm -hmm. kan. Dan juga kita juga tak kurang dengan adanya infrastruktur mm -hmm. di Malaysia ini internet dan sebagainya yang kita boleh bangunkan sendiri portal kita ataupun website kita untuk buat promotion. Dan in fact media sosial juga merupakan satu platform hmm. yang kita selalu online tapi kita tak menyangka. Oh, kita selalu ah, dia browse kan. kan? Ha. Ha, sebab apa? Di dalam uh, media sosial, saya ambil contoh di dalam Facebook sendiri, dia ada yang untuk business punya. Tapi kita kena subscribe dan bayar se sebahagian lah, sikit lah. Kena ada fee sikit supaya... Sistem yang digunakan melalui deep learning machine yang digunakan dalam Facebook itu membuatkan orang yang pergi, contohnya kita jual apa, eh, pakaian. Contohnya mm. pakaian baby, contohnya kita jual online melalui Facebook mm. business. Uh, mereka yang mungkin pernah post gambar anak ke ataupun pernah uh, browse berkenaan dengan uh, baby ke. Bila kita subscribe kepada Facebook business ni, dia akan prom kepada kita. Dia akan promote kepada kita. Ha, itulah kita lihat banyak uh, cara dan juga kemudahan uh, untuk kita buat perniagaan online sebenarnya. Dan dari segi delivery pun kita ada macam-macam courier service yang murah dan berpatutan. Dan biasanya uh, kita akan charge kepada customer tak ada masalah. Kan? Uh, dan penghantarannya pun Uh, boleh sampai sekarang tak tak mudah lagi di kampung-kampung pun dah order online tiba-tiba dah sampai kan posmen dah hantar ataupun kurier service dah hantar ke rumah barang-barang yang beli online tak ada masalah um, dan saya ucapkan selamat maju jaya <laughs> bagus kita save masa dan juga kita boleh tawarkan produk secara online uh, berbalik kepada apa yang Datuk sebut dan juga yang uh, disebut berkenaan dengan trend terkini Eh cabaran terkini ini produk-produk yang masuk uh, saya simpulkan produk-produk yang sintetik lah kan eh, kita tengok telurnya macam-macam uh, lagi lah uh, sintetik food dan juga um, sintetik food ni dia menggunakan bahan-bahan campuran-campuran sehingga dia menjadikan uh, end produk kepada benda tu um, sebiji macam benda yang asal tapi sebenarnya melalui chemical dan juga uh, Uh, apa ni uh, bancuhan bancuhan tertentu. And, uh, kita sebenarnya di dalam dalam Islam ada dalam kaedah fikah ada pendekatan macam mana kita nak menentukan sesuatu produk uh, produk itu bagus atau tidak apa semua ada kaedah-kaedah dalam fikah. Um satu tadi yang kita lihat aspek halal dan yang diperkukuhkan melalui apa apa kalau kita mohon persijilan dengan dengan apa JAKIM. Mm -hmm. Aa, kita tengok apa proses yang kita perlu lalui dengan, dengan kena perlu supply all the ingredient dan sebagainya yeah. itu proses biasa mm -mm. Eh, yang kita lihat uh, kalau produk itu disijil, ID sahkan halal insyaallah aspek, aspek yang sintetik tadi tak timbul lah mm -mm. tapi masalahnya masuk produk-produk yang entah uh, dari mana dan tak ada persediaan. entah dari mana yeah. masuk melalui mana kita tak tahu ha. Dan itu pun satu cara ataupun satu prinsip yang kita pernah highlight sebelum ni berkenaan dengan produk-produk yang masuk berkontena kadang. Banyak kuantiti produk-produk itu tak bagus untuk masuk tetapi boleh masuk disebabkan ada amalan-amalan yang tak baik di pintu-pintu masuk. Ha. Uh, melalui inilah ha, mungkin ada berlakunya bayar-membayar sehingga produk-produk yang sepatutnya tak masuk, masuk. Kan? Ha, ni dalam dalam konsep yang lebih besarlah kita tengok uh, dari segi rasuahnya dari segi apanya kalau hmm. kita dapatkan sesuatu barang produk kita dengan cara yang baik ataupun melaksanakan kerja kita dengan cara yang baik hmm. halal cara kerja halal dan taib taib kan Betul. tidak berlakulah mereka yang memegang kuasa dalam di pintu masuk hmm. itu lepas barang-barang yang tak tak sepatutnya tak sepatutnya hmm. nah itu salah satu cabaran sebenarnya dan cabaran lain yang Yati sebut juga berkenaan dengan apa genetik modified food kan. Uh -huh. uh, GMO. GMO yang melibatkan uh, sumbernya uh -huh. yang mungkin tidak halal. Uh -huh. Dalam bab ni sebenarnya Malaysia tidaklah kurangnya. Okay? Malaysia sendiri kita ada majlis fatwa yang mana kalau kita beros daripada awal <coughs> Uh, penguatkuasaan halal ini uh, majlis fatwa telah menerbitkan mengeluarkan, mengwartakan fatwa-fatwa yang banyak sangat banyak, berkaitan contohnya dengan JMO uh, tadi uh, macam mana kedudukan dia, uh -uh. kan, ataupun ada juga uh, fatwa berkenaan dengan pewarna yang dihasilkan daripada serangga, uh, dipanggil apa cocinil, ada fatwa Koccinel ni satu serangga yang duduk di kaktus. Ha. Serangga ini diternak. Kita tengok ladang kaktus besar kan. Ah uh, rupanya bukan dia ternak kaktus tu tetapi dia ternak uh, kocil dia panggil coccinel, coccinel untuk dapatkan pewarna. Serangga ni kemudiannya diproses dan jadi pewarna. Pewarna daripada serangga. Boleh tak boleh. Ha. Fatwa ada kan berkaitan dengan ni. Contohnya saya saya baca sedikit uh, muzakarah jabatan kuasa fatwa Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam kali ke, se, ke 100 pada 2012 telah membincangkan hukum bahan pewarna cochineal kajian semula kadar piawai piawaian yang ditetapkan okay cochineal ni kalau ada dalam makanan yang pewarna berpewarna hmm. dia ada certain degree uh. dia tak bolehlah banyak sangat sebab dia ialah um, serangga <laughs> dia bolehkan kalau ni okey saya bacakan eh Kocinil um, uh, adalah jenis serangga kumbang betina yang tidak membahaya dan zat pewarna yang dihasilkan daripada kocinil boleh dimanfaatkan oleh manusia. Ini oh, sekarang fatwa Masya Allah. kan? Ha. Dari segi perundangan negara, Peraturan Makanan 1985 telah menetapkan bahawa pewarna uh, dipanggil kamain ataupun Uh, jenis yang samalah jenis mm. daripada sumber mm. yang sama yang diperolehi di dan dihasilkan daripada coccinell adalah dibenarkan berdasarkan GMP. Uh, dibenarkan. Okey uh, daripada daripada serangga coccinell telah di okey yang warna tu sebenarnya darah serangga tu. Ha kan? Masa serangga tu berdarah. Betul. Uh, ah juga menegaskan bahawa jumhur fukaha sepakat menetapkan bahawa bangkai serangga yang darahnya tidak mengalir adalah suci dan pewarna cochineal adalah diperoleh daripada serangga ini yang telah mati di mana darahnya tidak mengalir berdasarkan ketetapan tersebut muzakara bersetuju memutuskan bahawa penggunaan bahan cochineal dalam makanan minuman dan barang gunaan adalah diharuskan dan kadar penggunaan ini hendaklah adalah mengikut ketetapan pihak Kementerian Kesihatan selagi mana ia tidak mendatangkan bahaya hukum hukum-hukum yang kita tengok cabaran cabaran ni hmm. eh, bila datangnya produk yang macam-macam bentuk dan cara yang baru melalui teknologi ya, melalui je. kajian melalui penipuan hmm. kan? dan juga kandungan yang berbahaya ya, macam kita sebut chemical sementara. chemical dan sebagainya um, dalam kaedah fik ada dipanggil istihlak dan juga istihalah Ah, ha, ini ha, memang dua, kita buat satu topik betul dua prinsip ni untuk ni. Ha. Ya betul. Kita hmm. nak bincang tajuk ni mungkin agak besar. Hmm. Saya rumuskan tajuk istihala uh, isti istihala ni isti istihala ni daripada halaka. perkataan halakah hmm. Yang mana bermaksud ada pencampuran sehingga rosak rosak hmm. uh, uh, ain ataupun hmm. benda tu daripada bentuk asal. Hmm. Kan? Uh, contohnya Uh, contohnya apa uh, macam uh, makanan yang dibuat daripada perkara-perkara yang mengandungi uh, bahan-bahan terlarang hmm. kan bila masuk bahan terlarang sama ada sumbernya daripada haiwan ataupun alkohol hmm. kan sehingga berubah itu rosak hmm. asalnya air contoh air hmm. kita titik satu benda hmm. dan benda itu sumber yang terlarang rosak yeah. air itu rosak itu panggil halak ataupun hmm. istilah istilah hmm. Istihalah Dan uh, dan istihalah pula Istihalah pula uh, Benda yang um, Nampak macam Khabais ataupun tak bagus lah Contohnya Rutinnya Benda tu macam tak bagus Tetapi Apabila dia bercampur Dan kuantiti Kita ambil contoh sini lah Macam kita nak ambil uduk Di dalam kolah mm -hmm. Kan Kalau uh. Air kolah tu Penuh dan mencukupi kadar dua kola. Mm. Eh? Ha, kalau ada benda yang tidak memberi kesan perubahan warna, mm. bau warna dan rasa, rasa ha, itu masih boleh kita gunakan, gunakan, gunakan untuk ambil untuk itu pengistihalah. Mm. Istihalah ni haul ataupun mm. perubahan dia ber, berlaku perubahan. Mm. Ha, itulah mm. lebih kurang yeah. prinsip yang ada dalam uh, kaedah fik uh -huh. yang uh, memang ada berbagai pandangan ataupun perbincangan. Dari segi uh, penentuan tersebut uh -huh. berdasarkan Mazhab Mazhab, yeah. eh? tapi di Malaysia kita berpegang pada Mazhab Syafi'i uh -huh. yang mana pendekatannya agak ketat, yeah. eh? detail, detail. Uh -huh. dan begitu juga undang-undang uh, kesan daripada pandangan Mazhab ini juga ter ter apa terjelma di dalam eh uh, aspek kita penentuan halal ni. Hmm. Eh, dalam perundukan kita nak menentukan sesuatu tu halal apa prinsip kita pakai? Ah yeah. uh, istilah istihlak dan juga istihalah. Hmm. Istihlak dan juga istihalah uh, berdasarkan pandangan mazhab Syafi'i. Syafi uh, jadi, ya, uh, itu complicated kalau uh. kita nak bincang. Tapi, um, walaupun complicated macam mana pun, kita sebagai pengguna, kita kena tahu. Betul. Uh, dan insya Allah kita insya Allah satu hari nanti, saya kita akan pastikan. Itulah itu, lebih Ustaz kurang yang, yang akan saya, akan buat saya tajuk lihat. antara cabaran lah. Ya, betul, eh, betul, kalau betul. kita sebut masalah-masalah uh, hmm. yang kita hadapi dan bagaimana kita atasi hmm. di dalam membangunkan, menjayakan mm -hmm. ekonomi halal. Inilah mm -hmm. salah satu cara. Macam tadi lah, Datuk Dr. Serajuji berkata Betul. kan bahawa halal ini sifatnya adalah dinamik. Dulu kita tak pernah rasa perkara itu ada, uh, boleh melibatkan uh, kita rasa keliru. Halal mm -hmm. yang tidaknya. Mm -hmm. Tapi sekarang mungkin akan wujud kekeliruan tersebut dan sifat dinamik inilah B yang kita akan bawakan. Banyak kain -kain. sebenarnya. produk-produk hmm. yang mengandungi unsur manusia. Hmm. Uri, oh, rambut kan. Uh, uh, that, uh, ha betul? Jadi kita tak sebut detail itu kan? kita oh ya yeah, ke kan uh, ha, bila itu sebut. Nanti insya-Allah kita akan kupaskan tentang ni Panyak kan. Banyak lagi ah. uh, sumber babi, sumber yeah alkohol uh, macam yeah. mana kedudukan kan. dia supaya supaya kita sebagai pengguna kita betul-betul tahu yang halal dan toyib tu yang bersih betul. yang selamat untuk kita gunakan untuk diri dan agama kita insya-Allah Allah. masya-Allah sampai hujung dan kita kan sekejaknya tapi insya-Allah minggu depan kita akan bawakan lagi topik-topik uh, yang lain dalam uh, syariah dan perundangan terima kasih banyak pada ustaz Muhammad Nur kesanggupan untuk hadir menjawab juga soalan sahabat-sahabat kita dan uh, rakan kita di FB juga kita ada Muhammad Syafiq. Uh, Fian Jasmi Kata umur 34 tahun Oh saya cakap umur lagi kan Daripada Ampang ni Pun ada contoh-contoh Antara Oh ya yeah. <laughs> Ada contoh-contoh logo halal daripada negara-negara luar. Kita macam mana nak tentukan kesahihannya dan sebagainya tapi insya-Allah kita akan jawabkan juga di masa akan datang kan. kat mana? Ini secara rujukanlah. Maknanya di di Malaysia kita mengiktiraf se, sebahagian agensi logo -logo daripada halal. luar dengan senarainya dan senarai itu uh -uh. sentiasa dikemaskini. Ha, dia pergi ke JAKIM kot Betul. Uh, website JAKIM website kan uh, untuk anda semak senang je semak halal insya-Allah anda akan dapat uh, kat mana uh, link anda boleh pergi insya-Allah. kasih banyak sekali lagi Ustaz untuk perkongsian pada hari ini. Sampai bertemu lagi lain masa insya-Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan untuk anda rakan pendengar jangan ke mana-mana teruskan kesi bersama kami tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Nak ambil apa-apa, nak makan apa-apa mulakan dengan bismillah.